Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 Sains Politik dan juga semua penonton yang lain. Dalam bahagian ini, kita akan tinjau pengelasan pemerintahan yang dilakukan oleh beberapa tokoh ataupun ahli sains politik dalam zaman moden ini. Di samping itu, kita juga akan buat sedikit penilaian tentang keberkesanan pemerintahan serta macam mana ataupun cara yang biasa digunakan untuk mempertanggungjawabkan pemerintahan. Pengelasan pertama zaman moden yang kita akan lihat adalah yang dibuat oleh J.A.R. Marriott. Beliau merupakan ahli sains politik. Nak kata ahli sains politik boleh. Beliau juga lebih tepat dipanggil sebagai profesor sejarah di University of Oxford. Beliau telah tinjau beberapa corak pemerintahan yang ada di Eropah pada ketika itu. Beliau banyak meninjau tentang apakah proses bagaimana proses pemerintahan itu menjadi kebiasaan. Ya, macam mana satu-satu corak pemerintahan itu menjadi kebiasaan di negara-negara tertentu. Uh, beliau mengakui pengelasan Aristotle itu satu-satu pengelasan yang baik. Memang pada hari ini pun pengkelasan Aristotel masih boleh digunapakai. Bagaimanapun, beliau berpendapat bahawa pengelasan Aristotel ini uh, perlu diubahsuaikan uh, dengan zaman moden. Antara beberapa karya yang terkenal yang memberi tumpuan kepada pengkelasan ini adalah buku The Mechanism of Modern State, A Treatise on Science and Art of Government pada yang ditulis pada 1927 perlu saya beri sedikit keterangan tentang kajian pada masa ini terutamanya dalam masa ini ahli sains politik dia tidak dipanggil sebagai ahli sains politik dia dipanggil sebagai pengkaji politik dan Sebahagian besar daripada mereka bukan hanya memberi perhatian kepada macam mana pemerintahan diuruskan dan sebagainya apa yang menjadi soal-soal yang kita biasa buat pada zaman ini. Kebanyakan mereka merupakan ahli sejarah. Ataupun kalau dia beri tumpuan kepada kerajaan pun pemerintahan pun dia duduk di bawah ambang sejarah. Jadi itulah sebab dalam masa ini kita dapati tumpuan kepada macam mana pemerintahan diuruskan. Khususnya dalam sains politik pada masa ini, ini merupakan tahap realism ataupun ia juga dikenali sebagai tahap legalism. Jadi mereka juga lihat macam mana pemerintahan diuruskan dari segi peraturan, dari segi perlembagaan, dari segi Amalan-amalan uh, mengikut perlembagaan atau tidak dan sebagainya. Ini memang merupakan apa uh, tumpuan pengkaji-pengkaji dalam zaman tahun 20-an, 30-an. Jadi memang tepat uh, Marriott menulis buku tentang macam mana uh, pemerintahan modern diuruskan dan apakah uh, apa, uh, ataupun apakah sains dan seni yang terlibat dalam menguruskan pemerintahan. Beliau memberi tumpuan kepada pengagihan kuasa di antara pemerintahan. Memang pada ketika itu dua negara besar, dua negara yang uh, boleh, dijaikan, uh, boleh dikatakan sebagai berjaya dalam mengurus pemerintahan adalah negeri Britain uh, dan dia mempunyai banyak tanah jajahan dan kebaik, uh, beberapa tanya tanah beberapa tanah. Jajahan mereka diuruskan dalam sistem persekutuan ya. Dan ada juga negara-negara yang diuruskan Secara sistem kesatuan Jadi Britain merupakan satu sistem pemerintahan kesatuan Berarti hanya ada satu kerajaan pusat Dan kerajaan pusat ini menguruskan seluruh Britain Negeri China pun satu pemerintahan Dia uruskan negeri China Negeri Rusia pun satu negara satu kerajaan satu pemerintahan yang uruskan keseluruhan Rusia dan sebagainya. Tapi ada juga banyak negara di mana corak persekutuan diamalkan. Bererti dalam negara itu ada banyak negeri-negeri kecil yang diuruskan secara muafakat, secara berkongsi kuasa dan ada satu kerajaan, kerajaan pusat yang menguruskan hal ehwal yang membabit hubungan luar negara yang membabit urusan-urusan uh, kerajaan pusat seperti kewangan, pertahanan dan sebagainya. Jadi pada tahun-tahun 20-an dan 30-an memang nyata sekali ada dua corak pemerintahan, satu pemerintahan kesatuan dan satu pemerintahan persekutuan dan beliau tinjau macam manakah kuasa diagih-agihkan dalam pemerintahan persekutuan. Dan juga macam mana kuasa ditumpu di dalam corak pemerintahan kesatuan. Asas kedua pengelasan adalah hubungan di antara pemerintah dengan Dewan Perundangan. Uh, mungkin saya sudah jelaskan, saya sudah pun jelaskan tentang apa yang dianggap sebagai pengasingan kuasa uh, dalam sistem Amerika Syarikat. Kita ada tiga badan pemerintahan iaitu badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman, tiga-tiga badan ini diasing-asingkan dan masing-masing mempunyai bidang kuasanya dan masing-masing mengawasi satu sama lain. Ini amalan pengasingan kuasa seperti yang diamalkan di Amerika Syarikat. Dan dalam corak pengasingan kuasa, Dewan Perundangan memang Berkecuali memang lebih kuat, kadang-kadang boleh dikatakan lebih kuat daripada Presiden kerana mereka mempunyai kuasa untuk menghalang undang-undang ataupun syur-syur yang dimajukan oleh Presiden. Kadang-kadang Presiden memajukan satu-satu rang undang-undang dan rang undang-undang ini tidak dilulus oleh Dewan Perundangan. Ini satu kemungkinan yang biasa berlaku di Amerika Syarikat. Berbanding dengan sistem di Britain di mana macam saya kata dulu, Perdana Menteri, Ahli Kabinet juga merangkap menjadi Ahli Dewan Perundangan. Jadi, oleh kerana Perdana Menteri dan Kabinet yang merangka undang-undang dan kalau mereka mempunyai majoriti di dalam Dewan Parlimen, mudah sahaja apa-apa dasar yang dicurkan oleh Perdana Menteri dan Kabinetnya mudah diluluskan. Jadi, di sini dilihat dari segi sama ada pemerintah itu... Uh, sama ada eksekutif berkuasa Seperti di Britain Atau eksekutif berkuasa Seperti di Amerika Syarikat Dan juga ditinjau kuasa Serta pengaruh Dewan Perundangan Dari segi Menyekat ataupun dari segi Meluluskan dasar-dasar Negara berkenaan Marriott juga memberi tumpuan kepada Sistem Perlembagaan Amerika Syarikat dan Britain Di Amerika Syarikat mereka ada perlembagaan yang tertulis macam Malaysia juga kita ada satu dokumen yang tertulis dan dokumen ini merupakan dokumen perlembagaan dan segala peraturan ditulis dalam dokumen ini nak pindah dokumen ini begitu susah di Amerika Syarikat kerana dia amalkan sistem uh, sistem republik alah Amerika Syarikat. Presiden nak pindah perlembagaan tak boleh. Dia mesti mendapat persetujuan Dewan Kongres dan Dewan Perwakilan. Dan sebelum satu-satu undang-undang yang membabit pemerintahan persekutuan dapat diluluskan, dia juga mesti mendapat sokongan daripada tiap-tiap 50 negeri yang ada dalam Amerika Syarikat. Jadi prosesnya begitu rigid sekali. Ya, nak pindah perlembagaan bukan mudah di Amerika Syarikat Malah dalam 210 tahun lebih Mereka hanya memindah lebih kurang 20 kali sahaja perlembagaan ya, Jadi itu boleh dianggap sebagai uh, perlembagaan yang rigid Terutamanya kerana perlembagaan bukan mudah nak dipindahkan Atau nak diubahkan Syarat-syaratnya Perlembagaan fleksibel diamalkan di Britain dan juga di kebanyakan negara-negara Commonwealth negara yang terima model Britain perlembagaan negara yang ikut model Britain perlembagaan mereka dipanggil sebagai perlembagaan yang fleksibel sebab syarat-syarat perlembagaan boleh dan kerap diubahkan mengikut uh, mengikut suara suara terbanyak dari ahli dewan perundangan satu-satu dewan perundangan misalnya di Malaysia kita ada dewan perundangan kita dewan uh, dewan rakyat dan dewan senat dan di India pula kita ada raja sabha lok sabha dan sebagainya jadi nak pindah perlembagaan di negara-negara yang ikut model Britain ini mereka hanya perlu suara terbanyak dalam dewan perundangan di di Britain pula mereka tidak mempunyai satu perlembangan tertulis seperti yang kita dapat di Malaysia ataupun di Amerika Syarikat. Perlembangannya adalah satu amalan kebiasaan. Misalnya, memang jadi kebiasaan Perdana Menteri adalah orang yang mendapat undi. Perdana Menteri biasanya datang daripada parti yang mempunyai suara terbanyak dalam Parlimen. Jadi memang menjadi kebiasaan ratu ataupun raja Britain akan menjemput pemimpin yang mempunyai undi terbanyak dari segi jumlah kerusi, jumlah kerusi dalam parlimen untuk menubuhkan kerajaan. Ini memang menjadi kebiasaan. Jadi hal ini tidak tulis di mana-mana dokumen di Britain. Oleh kerana ini sudah menjadi kebiasaan dan ada banyak hal-hal pemerintahan yang sudah jadi kebiasaan, dia memang seakan perlembagaan. Amalan-amalan ini seakan perlembagaan. Dan katakan ada satu-satu isu yang perlu diubahsuaikan, perlu diperkenalkan semula, jadi senang saja, Parlimen akan bersidang, mereka akan buat satu-satu undang-undang, luluskan satu-satu undang-undang, -satu undang-undang itu sama kuat seperti perlembagaan. Itu sebab di Britain, Britain dipanggil sebagai negara yang tidak ada written constitution, perlembagaan tertulis. Tapi walaupun dia tak ada perlembagaan tertulis, tapi amalan-amalannya, kebiasaannya, cara peraturan diuruskan adalah semuanya mengikut kebiasaan ataupun mengikut akta-akta parlimen dari masa ke semasa. Marriott juga, baik sekali ya, ulang. Marriott juga telah menyatakan eksekutif yang lebih kuat daripada Dewan Perundangan ataupun eksekutif yang tidak pedulikan Dewan Perundangan atau merendahkan kuasa Dewan Perundangan adalah pemerintahan despot. Biasanya istilah despot ini pada hari ini tidak begitu banyak digunakan, tapi as, uh, bila kita kata pemerintah despot itu bererti dia mempunyai kuasa berlebihan ataupun dalam sains politik kita boleh panggil dia sebagai pemerintah yang berkuasa otoritarian yang mempunyai kuasa berlebihan. Jadi pengelasan Marriott nyata sekali berpandukan kepada amalan-amalan di Eropah dan Amerika Syarikat dan beliau juga telah mengatakan kemungkinan bila dewan perundangan tidak dihormati dari segi dari segi bidang kuasanya jadi akan wujud dewan satu pemerintah yang berkuasa mutlak. Beliau juga telah Mengenali dan menerangkan sistem presiden Amerika Syarikat dan sistem presiden uh, di Perancis dan beberapa negara yang amalkan sistem presiden. Beliau juga telah memberi keterangan tentang sistem raja perlembagaan seperti berpandukan kepada amalan dan uh, kebiasaan di Britain. Beliau juga mengatakan bahawa sistem berparlimen maupun sistem presiden mereka adalah tertaluk kepada Peraturan-peraturan um, negara, uh, Marriott mengatakan Dewan Perundangan sama berkuasa seperti Dewa. Uh, Mau saya, beliau mengatakan bahawa di Amerika Syarikat, executive dan Dewan executive dan Dewan Perundangan mempunyai lebih kurang kuasa bidang kuasanya lebih kurang sama, terutamanya. Dengan amalan sistem pengawasan dan pengimbangan seperti yang saya telah katakan, mereka amalkan teori ataupun doktrin yang dimajukan oleh Montes, iaitu pemisahan kuasa atau separation of power dan pemisahan kuasa atau pengasingan kuasa ini mengimbang tarikan kuasa presiden dengan kuasa dewan perundangan di Britain, eksekutif adalah tertunduk kepada dewan perundangan terutamanya kalau Perdana Menteri ataupun Kabinet kehilangan sokongan daripada ahli Dewan Perundangan. ataupun apa yang berlaku di Britain kita dapati Parti Konservatif terpaksa kerjasama dengan Parti Liberal Demokratik, ya, jadi dua parti ini telah wujudkan kerajaan campuran. Macam di Malaysia juga kita uh, Barisan Nasional merupakan satu corak pemerintahan uh, kerajaan campuran ataupun Coalition Government. Di India pun kita dapati sekarang negara diuruskan oleh kerajaan campuran, ya ataupun coalition government. Jadi dalam keadaan coalition government ataupun kerajaan campuran kita dapati dewan perundangan adalah tertaluk, tergantung sangat kekuatan dewan perundangan menyerlah berbanding dengan executive. Jadi executive sentiasa perlu bekerjasama dengan ahli-ahli dewan perundangan supaya Uh, mengekal dari dari segi menjadi pemerintah negara berkenan seperti yang berlaku di India sekarang. Seorang lagi yang telah membuat pengelasan lebih kurang pada masa yang sama, tahun 20-an dan sebagainya adalah uh, yang dilakukan oleh Stephen Leacock. Beliau mengelaskan pemerintahan kepada dua jenis yang besar iaitu sama ada negara itu demokratik atau bukan demokratik ataupun despotik Ataupun bercorak authoritarian Ini adalah gambar uh, Stephen Leacock Beliau berasal daripada negeri Canada Dan beliau disanjung tinggi di, di Canada Kerana boleh dikatakan beliau adalah Memerintis uh, kajian sains politik Ataupun pengkajian sains politik di Canada Dan anda nampak di sini, ada stem yang dikeluarkan di mana ada gambar uh, Stephen Leacock, jadi begitu handal lah dia, ya, dari segi ilmu yang disampaikan Stephen Leacock telah menulis buku Elements of Political Science boleh dikatakan ini merupakan buku yang julung-julung kali yang dinamakan Political Science, ya, sebelum itu buku kajian politik atau yang ditulis oleh ahli sejarah, tapi kali ini Ditulis oleh seorang yang mengakui dirinya sebagai ahli sains politik. Beliau telah memerhatikan pemerintahan yang sedia ada pada masa itu. Di Canada, di Amerika Syarikat, di Britain, di Eropah dan beberapa negara yang dia kenali. Dia telah menulis tentang corak pemerintahan di negara-negara yang beliau telah saksikan. Beliau membagikan corak pemerintahan kepada dua kumpulan. Satu, pemerintahan yang bercorak demokrasi dan satu lagi pemerintahan yang bercorak bukan demokrasi ataupun yang bersifat despotik ataupun bersifat authoritarian. Beliau telah tafsirkan bila dikatakan demokrasi itu menandakan kedalatan di tangan rakyat. Jadi ini satu tafsiran yang beliau buat dan walaupun tafsiran ini sudah lebih kurang 100 tahun tapi masih memang tepat sekali. Dan dari segi pemerintahan yang despotik, beliau mengatakan kuasa authority di dalam pemerintah yang berkuasa mutlak. Jadi dia membezakan corak pemerintahan dari segi siapa yang daulat. Kalau dia kalau rakyat yang daulat itu ditarifkan sebagai demokrasi. Kalau pemerintah yang berdaulat tanpa input ataupun tanpa dipertanggungjawabkan oleh rakyat maka pemerintahan macam ini dipanggil sebagai despotik ataupun yang berkuasa mutlak. Beliau juga telah meninjau demokrasi secara mendalam. Dan dia bahagikan demokrasi kepada dua sistem. Satu, dia memanggil sebagai corak pemerintahan monarki berperlembagaan. Ataupun monarki yang mana kuasanya dihadkan. Dan satu lagi corak pemerintahan yang beliau majukan adalah corak pemerintahan republik. Modelnya jelas sekali adalah Amerika Syarikat, Kanada berbanding dengan Kanada dan Britain. Kemudian dia juga telah bagikan republik kepada dua sistem. Dari segi macam saya kata tadi, dari segi bagaimana wilayah diuruskan, pentadbiran wilayah diuruskan kalau hanya ada satu pemerintahan saja yang uruskan keseluruhan negara itu dipanggil sebagai sistem unitary. Unit bererti satu. Jadi unitary adalah pemerintahan kesatuan. Ini dibandingkan dengan sistem persekutuan di mana ada satu kerajaan pusat dan beberapa kerajaan negeri seperti di Amerika syarikat seperti di Kanada seperti di India seperti di Malaysia dan banyak negeri lain mengamalkan sistem persekutuan. Kemudian seterusnya leka telah perhatikan corak pemerintahan monarki berperlembagaan. Monarki berarti ada seorang raja atau seorang ratu yang memerintah dan dia terikat dengan perlembagaan jadi dia bukan berkuasa mutlak dia adalah kuasa seperti yang disyaratkan oleh perlembagaan. Jadi monarki perlembagaan pula beliau bagi kepada dua kumpulan besar. Satu yang diuruskan oleh sistem pemerintahan unitary dan sistem unitary dia bagi kepada dua sistem lagi, dua sistem kecil lagi. Bukan parlimen berarti kalau dia tidak ikut sistem British itu dipanggil sebagai sistem bukan parlimen dan kalau dia ikut sistem British dia dipanggil sebagai Parlimen. Misalnya Amerika Syarikat tidak ikut uh, Amerika. Uh, uh, ada negara-negara tertentu yang tidak ikut sistem amalan British, ya. Jadi itu dipanggil sebagai bukan bukan Parlimen. Dan yang berParlimen, Unitary yang berParlimen adalah negara-negara di mana ada sistem Parlimen. Yang sistem persekutuan pula bukan Parlimen ini menandakan dalam dewan perundangan dia bukan ikut amalan british ya macam amerika syarikat dia bukan parlimen dia dipanggil sebagai sistem kongres berbanding dengan sistem parlimen di malaysia di canada ini kita amalkan sistem berparlimen jadi ini adalah satu perbandingan yang dibuat dari segi sama ada dewan perundangan itu bercorak berparlimen amalan berparlimen ala british ataupun dia ala lain, ataupun seperti Amerika Syarikat, ya, sistem kongres. Leacock juga telah nampak ada beberapa negara di mana mereka tidak amalkan sistem raja. Nah, bila dia tidak amalkan sistem raja, dia memanggil sistem itu sebagai sistem demokratik sahaja. Dan macam tadi, beliau juga mengelaskan sistem demokrasi kepada sistem unitary persekutuan bukan parlimen berparlimen persekutuan bukan parlimen dan berparlimen contohnya persekutuan bukan parlimen macam saya kata tadi adalah Amerika Syarikat Amerika Syarikat diperintah oleh presiden dia dikenali sebagai uh, republik uh, persekutuan berparlimen macam India dia juga merupakan satu negara persekutuan berparlimen tapi ketua negaranya adalah presiden bukan raja dan sebagainya. Dalam membuat perbandingan sistem unitary dengan sistem persekutuan beliau juga telah nampak ada negara-negara demokrasi dan negara-negara despotik ataupun negara-negara autokrasi totaliter. Beliau telah meninjau tentang sistem unitary di mana kerajaan pusat atau pemerintahan pusat mempunyai kuasa penuh dan dia tidak mengagih-agihkan kuasanya kepada unit-unit di wilayah. Misalnya di Amerika, di Britain, di negeri Cina, di Indonesia, kita uh, dan dan juga Filipina. Negara-negara ini mengamalkan sistem unitary. Jadi kuasa tidak dipecah-pecah. Kuasa kerajaan pusat telah tidak dibagi kepada unit-unit yang memerintah di wilayah. Juga kita dapati kerajaan pusat betul-betul berkuasa ke atas seluruh wilayah yang ditadbirnya. Sistem persekutuan atau sistem federal kita dapati ada pemecahan kuasa. Pemecahan kuasa di antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat. Dan segala kuasa kerajaan negeri dijamin dalam perlembagaan. Malah kalau kita tinjau kebanyakan negeri persekutuan mereka ada tiga senarai yang menentukan bidang kuasa. Misalnya bidang kuasa kerajaan persekutuan. Nah ini disenaraikan. Kemudian bidang kuasa kerajaan negeri nah, ini disenaraikan. Dan ada juga apa yang dianggap sebagai kuasa bersama ataupun concurrent list. Uh, concurrent list ataupun kuasa bersama di mana kuasa kerajaan persekutuan dan kuasa negeri dikongsi. Ya, jadi kita dapati ini begitu jelas sekali dinyatakan dalam perlembagaan dan biasanya kalau kerajaan pusat berkuasa berkuasa tinggi maksudnya dia ada majoriti dalam parlimen kerap kali dia menggunakan kuasa yang ada di parlimen itu yang ada di kerajaan pusat itu untuk mengubah mengubah-ubahkan Syarat-syarat perlembagaan bidang kuasa Walaupun dia mengubah-ubahkan Syarat-syarat perlembagaan Tapi kuasa kerajaan negeri juga um, Dikekalkan Kadang-kadang kita dapati Di banyak negara di mana um, Misalnya di uh, Ulang ya um, Terdapat beberapa Negeri di Canada misalnya Yang mempunyai sumber galian Alberta misalnya Mereka lebih kaya berbanding dengan kerajaan pusat atau negeri-negeri lain. Kerap kali negeri persekutuan terpaksa minta pinjaman, minta pertolongan daripada kerajaan Alberta untuk memberi wang untuk projek-projek tertentu yang diuruskan oleh kerajaan pusat dan sebagainya. Kadang-kadang kita dapati juga kerajaan pusat terpaksa kerjasama dengan kerajaan-kerajaan negeri terutamanya dalam soal pengagihan sumber-sumber sungai yang mengalir melintang katakan empat negeri lima negeri dan sebagainya jadi perlu ada perkongsian air dan sebagainya jadi dalam hal-hal macam ini kerajaan pusat akan campur tangan mententeramkan agar tidak berlaku persaingan berlaku perkongsian dari segi kemudahan-kemudahan sumber alam dan sebagainya jadual ini menunjukkan beberapa negara bercorak unitary Great Britain nyata sekali Perancis negeri China People's Republic negeri China Indonesia Thailand Jepun Mesir ini merupakan beberapa negara yang unitary unitary bererti hanya kerajaan pusat saja yang uruskan segala hal ehwal pentadbiran bagi negara berkenaan berbanding dengan negara persekutuan seperti USA Amerika Syarikat Australia Malaysia India Canada Uh, Yugoslavia sekarang tak ada tapi satu masa dahulu U Yugoslavia memang amalkan persekutuan USSR pun uh, tidak ada lagi Union of Socialist Soviet Russia uh, ataupun uh, Rusia Komunis ya tidak ada lagi sekarang Rusia Komunis telah jadi 14 negeri 14, 14 negara yang baru ya jadi uh, ini sudah uh, tukar ya List ini sudah tukar, tapi bagaimanapun antara kerajaan-kerajaan persekutuan yang terkemuka adalah Amerika Syarikat, Australia, India, Kanada dan juga Malaysia. Dalam tahun 60-an ada beberapa pengkaji sains politik yang telah lihat semula isu pengklasan pemerintahan. Jadi pelajar akan tanya, pendengar akan tanya apa jadi di antara tahun 30-an sampai ke tahun ah uh, 60-an ya memang dalam masa ini pengkaji-pengkaji politik banyak tertumpu kepada negara barat seperti Amerika Syarikat, Eropah Barat dan sebagainya dan macam mana model-model yang di model pemerintahan yang diamalkan di Amerika Syarikat, di Britain, di Eropah di sesuaikan dengan negara-negara baru yang muncul itu adalah cerita lain saya akan bincang tentang ini kemudian ya tapi memang dalam tahun-tahun 60 dalam tahun-tahun 60-an telah wujud satu kesedaran di kalangan ahli sains politik untuk meninjau semula corak pengklasan pemerintahan dan salah seorang yang telah membuat pengklasan adalah CF Strong CF Strong ini seorang pengkaji tentang perlembagaan ya banyak dia membuat perbandingan tentang perlembagaan malah buku dia pun A History of Modern Political Constitution beliau telah lihat beberapa banyak perlembagaan yang ada di dunia dan beliau telah membandingkan apakah kesan perlembagaan terhadap corak pemerintahan yang wujud terutamanya dari segi pembahagian kuasa kerajaan pusat kerajaan persekutuan dan sebagainya anda di sini lihat apa yang anda lihat di sini adalah satu buku teks yang diterjemahkan, buku asalnya Constitution uh, Constitution Modern Perlembagaan Modern yang telah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia dan memang kerap dan laris dipakai oleh pelajar-pelajar di Indonesia dalam pengkelasan CF Strong, kita boleh nampak dia menggunakan empat ciri untuk mengklasaskan negara dan mengklasaskan pemerintahan. Pertama, dari segi keluasan bidang kuasa negara. Sekalar mana bidang kuasa negara. Kedua, beliau lihat pembahagian kuasa pentadbiran wilayah. Macam mana wilayah-wilayah ditadbirkan? Apakah bidang kuasa wilayah-wilayah? Yang ketiga yang dilihat adalah corak susunan perlembagaan sama ada perlembagaan itu longgar, mudah dipindah dan sebagainya atau perlembagaan itu agak rigid, agak kaku, susah nak dipindah. Dan yang keempat, beliau lihat adalah dari segi organ ataupun institusi-institusi pemerintahan dan macam mana proses pilihan raya dijalankan. Jadi ada empat ciri yang beliau menggunakan. Satu lagi satu dari segi bidang kuasa, kedua dari segi macam mana wilayah ditadbir, tiga dari segi susunan perlembagaan, boleh pindah atau mudah pindah atau tidak mudah dipindah dan akhir sekali dari segi proses pilihan raya macam mana pemerintah dipilih. Dari segi keluasan bidang kuasa negara, beliau telah mentafsirkan negara-negara yang ada Pemerintahan pemerintahan yang ada kepada dua kelompok besar. Pemerintahan yang amalkan ideologi liberalisme. Berarti dari segi bidang kuasa, rakyat mempunyai kuasa rakyat boleh mempertanggungjawabkan pemerintahan dan sebagainya. Ciri-ciri ini saya sudah bincang dalam uh, kuliah uh, ideologi dan beliau telah membagikan sebagai contoh beberapa negara, England. Amerika Syarikat dan Kanada, tiga-tiga negeri ini merupakan negara-negara yang amalkan ideologi liberalisme dalam corak pemerintahannya. Juga ada beberapa negara Eropah Barat yang juga uh, boleh dan turut diletak dalam kumpulan liberal ini. Berbanding dengan corak pemerintahan yang totaliter. Totaliter bererti kuasa itu dipegang oleh pemerintah ataupun oleh parti. Dan nah, antara negara-negara totalitarian yang terkenal adalah Nazi Germany, Fascist Italy, USSR ataupun Rusia Komunis dan Komunis China. Dan boleh dikatakan satu lagi adalah Korea Utara. Jadi negara-negara pada negara-negara yang diletakkan dalam kumpulan totalitarian ini adalah negara di mana pemerintah ataupun parti politik mempunyai kuasa mutlak. Sekarang sistem totaliter yang tulen saya kira hanya tinggal di negeri Korea Utara sahaja Negeri China sudah pun sedang berubah dan sudah Saya kira lama, lambat laun dia juga akan menerima beberapa kelonggaran dari segi corak pemerintahannya Dari segi pembahagian kuasa pentadbiran wilayah Kita telah lihat tadi Ada sistem unitary Atau sistem kesatuan Dan juga ada sistem persekutuan Antara sistem kesatuan adalah Perancis, United Kingdom atau Great Britain, Indonesia, China dan banyak negeri yang lain. Dan persekutuan adalah Amerika Syarikat, Malaysia, India, Australia, Canada dan sebagainya. Raja ini menunjukkan sistem pemerintahan persekutuan di Malaysia. Bila pengundi memberi keputusannya pada bulan April 2013 misi pilihan raya dijalankan sebab itu menandakan tempo tamat persidangan parlimen ya jadi tempo perlulah diadakan pilihan raya untuk melantik satu kumpulan ahli dewan perwakilan ahli dewan perwakilan pada masa ini adalah 222 orang dan parti yang mendapat majoriti di dalam parlimen mereka memilih pemimpin mereka untuk menjadi Perdana Menteri dan ahli-ahli kabinet dari datang daripada ahli Dewan Perwakilan. Kita juga dapati Dewan Rakyat mewakili semua rakyat di Malaysia. Dan Senat pula mempunyai 70 ahli. Tiap-tiap negeri ada dua ahlinya. Jadi semua sekali 26 ahli yang mewakili kepentingan yang mewakili kepentingan persekutuan dan yang di Pertuan Agong juga berhak memilih 44 anggota Dewan Senat dan sebagainya. Dan kita dapati ada dua Dewan, satu Dewan yang mewakili kepentingan persekutuan dan satu yang mewakili kepentingan semua rakyat di Malaysia. Ketua negara kita adalah Yang di-Pertuan Agong dan ketua kabinetnya, ketua kerajaan atau ketua pemerintahan adalah perdana menteri. Semua dasar yang diluluskan oleh dewan rakyat mesti disahkan atau diluluskan oleh duli yang mulia yang dipertuan agung. Di peringkat negeri juga kita ada dewan undangan negeri. Dewan undangan negeri ada 13 dewan undangan negeri dan tiap-tiap dewan undangan negeri di uh, ahli-ahlinya dilantik oleh pengundi-pengundi masa pilihan raya dan tiap-tiap negeri diuruskan oleh ketua kerajaannya, ketua pemerintahannya adalah sama ada ketua menteri ataupun menteri besar dan di atasnya ada yang dipertua negara, yang dipertua negeri, saya ulang ya, tiap-tiap negeri juga mempunyai sultan masing-masing ada raja dan ada juga yang dipertua negeri. Jadi mereka adalah ketua negeri di bawahnya ada ketua menteri ataupun menteri besar dan ahli-ahli exco nya, eksekutifnya dan mereka menguruskan pentadbiran pemerintahan bagi negara masing-masing. Ini secara ringkas adalah corak persekutuan yang diamalkan di negeri Malaysia. Ciri yang ketiga yang ditinjau oleh Strong adalah dari segi corak susunan perlembagaan sama ada perlembagaan itu fleksibel saya telah kata fleksibel bererti nak ubah nak pindah perlembagaan dengan cara yang mudah sekali dengan satu akta parlimen berbanding dengan sistem rigid apabila nak perlembagaan nak dipindah dia mesti mendapat kesetujuan pelbagai pihak Misalnya di Amerika Syarikat Mesti mendapat lulusan Senat, mesti mendapat Lulusan Dewan Perundangan uh, uh, Mesti mendapat Kelulusan Dewan Perwakilan, House of Representatives Mesti mendapat kelulusan Tiap-tiap negeri dan baru Dan kemudian dikemukakan kepada Presiden Untuk kelulusannya Dan baru Pindaan perlembagaan itu Dapat dilaksanakan Karena yang sama juga terdapat di Kanada. Kebanyakan negara dalam dunia dia duduk di tengah-tengah. Ada hal-hal yang mudah dipindah, ada hal-hal yang tidak mudah dipindah. Ya? Malaysia boleh dikatakan dia lebih fleksibel lah berbanding dengan Amerika Syarikat. Ya? Walaupun perlembagaan kita tertulis dan sepatutnya bukan mudah dipindah, tapi kerana kita dah ada sistem berparlimen di mana parlimen boleh memindah sebarang undang-undang. Biasanya mereka tak pindah sangat hal-hal yang berkenaan dengan kuasa negeri. Yang biasa dipindah adalah berkenaan dengan kuasa persekutuan. Kadang-kadang kuasa itu bertindih. Itu pun boleh dipindah, kerap dipindah. Tapi kuasa kuasa negeri dalam persekutuan jarang-jarang dipindah. Ya, jadi ini adalah corak susun. Ini adalah unsur yang ditinjau oleh CF Strong iaitu corak susunan perlembagaan. Seterusnya, Strong telah melihat, meninjau macam mana pemerintahan diuruskan iaitu macam mana pilihan raya dijalankan dan ekoran pilihan raya apakah corak pemerintahan yang wujud. Beliau telah tinjau empat perkara dalam dalam bahagian ini, pertama dari segi eksekutif, apakah sifat eksekutif? Kedua dia telah lihat sifat dewan perundangan. Yang ketiga beliau telah lihat adalah dari segi badan kehakiman, apakah bidang kuasanya? Dan yang keempat yang beliau lihat adalah proses pilihan raya. Macam mana proses pilihan raya dan proses pengundian dijalankan? Beliau telah ambil dulu sifat eksekutif. Pentafsirannya lebih kurang sama seperti Marriott, lebih kurang sama seperti Leacock. Beliau telah lihat sistem parlimen British dan juga beberapa negara yang mencontohi sistem British ini. Dan beliau telah lihat macam mana parlimen dipertanggungjawabkan. Sama ada mempertanggungjawabkan eksekutif ataupun mempertanggungjawabkan ahli-ahli kabinetnya. Jadi di sini eksekutif tergantung kepada sokongan ahli parlimen. Kalau eksekutif berarti Perdana Menteri dan ahli kabinetnya kehilangan sokongan daripada ahli parlimen di Britain misalnya, di India misalnya mereka kerap meletak jawatan. Jadi parlimen, ahli parlimen memainkan peranan mempertanggungjawabkan eksekutif sistem bukan parlimen yang dipertanggungjawabkan menandakan negara-negara yang tidak amalkan sistem ala British seperti sistem yang diamalkan di Perancis, sistem yang diamalkan di Amerika Syarikat. Di negara-negara ini kita dapati Dewan Perundangan mempertanggungjawabkan eksekutif sama ada soal siasat tindakan-tindakan Executive, membidas Executive dan sebagainya. Jadi pengklasan yang dibuat adalah membandingkan amalan sistem British dengan negara-negara yang bukan mencontohi amalan sistem Parlimen British. Yang beliau lihat adalah sifat Dewan Perundangan. Dalam hal ini beliau lihat sama ada uh, dalam ulang ya. Eh. Dalam hal ini beliau melihat Dewan Perundangan Dewan Perundangan yang terdapat di dalam dunia ini. Beliau menyatakan pada amnya ada dua sistem yang diamalkan dari segi urusan Dewan Perundangan. Sistem satu Dewan. Berarti dalam negara berkenaan hanya ada satu Dewan Perundangan saja seperti di Singapura, seperti di New Zealand. Dua-dua negara mempunyai hanya satu Dewan Perundangan saja. Di beberapa negara yang lain, mereka amalkan sistem Dewi Dewan, dua Dewan. Ada Dewan Rendah atau Dewan Bawah dan Dewan Atas. Malaysia kita ada Dewan Rakyat dan Dewan Senat. Amerika Syarikat, House of Representatives, Dewan Perwakilan dan juga Dewan Kongres. India, kita ada Raja Sabah dan Lok Sabah. Lok Sabah adalah Dewan Rakyat, Raja Sabah adalah Dewan Negara. Di Australia pun amalkan sama yang sistem yang sama, Canada pun mengamalkan sistem yang sama dan banyak negara lain mengamalkan sistem yang sama. Yang ditinjau adalah sifat barang kehakiman. Sama ada barang kehakiman bebas, berkecuali dan apakah corak undang-undang yang diamalkan. Biasanya di kebanyakan negara, undang-undang adalah dianggap sebagai undang-undang uh, dianggap sebagai yang tertinggi terutamanya perlembagaan syarat-syarat perlembagaan dianggap sebagai undang-undang dasar dan segala konflik segala masalah yang bangkit adalah dirujuk diselesai mengikut syarat-syarat undang-undang dasar atau perlembagaan bila kita lihat sistem macam itu sistem ini menghormati keluhuran undang-undang menghormati undang-undang sebagai yang mesti dan patut dan harus diamalkan. Dan antara sistem yang ikuti sistem undang-undang ini yaitu kelurahan perlembagaan menghormati undang-undang dan sebagainya, undang-undang dasar adalah Amerika Syarikat, United Kingdom, Malaysia, India dan banyak negara yang lain. Tapi negeri Perancis mengamalkan sistem yang berlainan. Mereka tidak campur tangan, mereka tidak ambil kisah sangat tentang syarat-syarat perlembagaan. Kebanyakan amalan-amalan adalah berdasarkan undang-undang pentadbiran. Jadi mereka membezakan undang-undang dasar yang jarang-jarang dirujuk berbanding dengan undang-undang pentadbiran. Jadi amalan-amalan urusan-urusan kerajaan semuanya adalah berpandukan kepada undang-undang pentadbiran. Misalnya katakanlah ada satu masalah, dan kuasa perdana menteri kuasa presiden perlu ditambahkan jadi mereka luluskan satu undang-undang saja dan dengan itu memberi kuasa kepada presiden ataupun perdana menteri untuk uruskan pemerintahan tapi di negara yang amalkan undang-undang menghormati ataupun mengamalkan sistem undang-undang kelurahan perlembagaan dan sebagainya dalam sistem ini mereka mesti rujuk kepada perlembagaan untuk selesaikan sebarang masalah, sebarang isu pemerintahan dan sebagainya. Ini perbezaan. Strong juga melihat proses pengundian di beberapa banyak negara yang beliau telah tinjau itu. Kebanyakan negara memberi hak kepada rakyatnya dari segi hak memilih, hak mengundi dan sebagainya dan kita boleh katakan sistem yang diamalkan di Malaysia memang memberi hak kepada siapa sahaja yang layak cukup umur ya tidak terlibat dalam jenayah dan sebagainya mereka diberi uh, kuasa sebagai pengundi ini diamalkan di Amerika Syarikat di United Kingdom di Malaysia India dan banyak negara yang lain tapi ada juga negara-negara tertentu mereka menghadkan siapa boleh mengundi misalnya Afrika Selatan mengamalkan sistem apartheid ya sampai tahun 70-an 80-an. Di bawah sistem ini, orang kulit hitam tidak dibenarkan hak mengundi walaupun mereka walaupun mereka adalah lebih kurang 80% penduduk negeri Afrika Selatan dan rakyat pribumi. Manakala orang kulit putih pendatang dari luar negeri dan orang-orang Uh, yang datang dari India dan lain-lain negara mereka mempunyai hak undi. Khususnya orang putih diberi hak undi tapi orang pribumi tidak diberi hak dalam menentukan corak pemerintahan. Ini telah berlaku di Afrika Selatan tapi hari ini keadaan sudah berubah dengan namat, dengan tamatnya sistem apartheid. Di banyak <coughs> di banyak negara-negara yang dijajah, walaupun diadakan pilihan raya, tapi penjajah menentukan siapa boleh undi. Begitu juga dengan sistem autokrasi, sistem authoritarian, di mana orang-orang tertentu saja diberi kuasa untuk meluluskan dasar, untuk memilih pemerintah dan sebagainya. Dalam tahun 60-an, telah wujud satu usaha untuk mentafsirkan kuasa pemerintahan dan juga untuk mengelaskan pemerintahan berdasarkan sama ada pemerintah itu berkuasa mutlak atau duduk di tengah-tengah ataupun memberi kuasa liberal kepada rakyat dan salah seorang yang telah membuat kajian macam ini adalah Barrington Moore dia adalah seorang sarjanawan dari Amerika Syarikat political sociology itu dia punya tinjauan dan beliau telah tulis satu buku uh, yang memang uh, tafsiran yang dibuat olehnya memang diterima uh, oleh semua oleh ramai uh, ahli-ahli sains politik pada ketika itu karya yang saya maksudkan adalah karya Social Origin of Dictatorship and Democracy Lord and Peasant in the Making of Modern World yang diterbitkan pada tahun 66. Pada asasnya beliau telah membincangkan kenapa wujud demokrasi? Kenapa pula wujud corak pemerintahan diktator? Apakah hak rakyat dan macam mana dia mencorakkan dunia moden ini? Barrington Moore telah membuat analisis perbandingan tentang negara Britain negara China dan Amerika Syarikat dan beliau juga telah menganalisiskan macam mana perubahan politik berlaku, macam mana proses permodenan berlaku di tiga-tiga negara yang besar ini dan juga melihat beberapa negara yang telah mengalami perubahan dari masa ke semasa. Barrington Moore telah mengklaskan negara serta pemerintahan kepada empat jenis. Pertama adalah demokrasi, kedua adalah corak pemerintahan fasis yang ketiga adalah komunis dan yang keempat adalah hybrid antara sifat-sifat demokrasi kita telah bincang panjang lebar dalam ideologi dalam dalam bahagian ideologi dan juga kita telah tinjau dalam demokrasi dalam perbincangan tentang negara baru-baru ini beliau telah tafsirkan Negara demokrasi seperti Amerika Syarikat, United Kingdom, Perancis dan Kanada. Dalam negara-negara demokrasi, kuasa dipegang oleh rakyat. Rakyat boleh mempertanggungjawabkan pemerintahan. Mereka ikut kepada syarat-syarat perlembagaan dan kerap diadakan pilihan raya. Ada penukaran pemimpin secara berkala dan sebagainya. Ini adalah ciri-ciri yang kita telah lihat dan memang negara-negara yang senaraikan USA, UK, Perancis, Kanada merupakan negara-negara yang amalkan demokrasi Dalam gambar raja ini kita boleh nampak pengundi yang memilih House of Commons di Britain mereka pengundi-pengundilah yang menentukan siapa boleh mewakili mereka dan di Britain ada tiga, tiga parti politik terbesar Parti Konservatif, Parti Labour atau Parti Buruh dan Parti Liberal Demokrasi. Jadi tiga-tiga parti ini memang mendapat sejumlah besar sokongan pengundi. Jadi wakil-wakil yang dipilih, ahli parlimen, mereka bersidang di Dewan Perundangan dan mereka juga melantik pemimpin parti yang dapat majoriti menjadi Perdana Menteri. Jadi House of Commons, Dewan Perundangan melantik dan memberi sokongan majoriti kepada Perdana Menteri dan Kabinet dan Perdana Menteri dan Kabinet menguruskan negara, menguruskan hal ehwal pentadbiran dan sebagainya. Kebanyakan negara yang lain mengamalkan sistem presiden. Sistem presiden boleh dibagi kepada tiga jenisnya sistem presiden model Amerika Syarikat. Seperti mana saya telah terangkan, di Amerika Syarikat, kuasa pemerintahan, Dewan Perundangan, Eksekutif dan Badan Kehakiman dicerahkan ataupun dipecah-pecahkan, dibagi-bagikan atau diasing-asingkan kepada tiga lembaga, Eksekutif, Dewan Perundangan dan Kehakiman dan masing-masing mempunyai bidang kuasanya dan masing-masing mengawasi satu sama lain. Jadi ini adalah model Amerika Syarikat di mana Presiden juga menjadi ketua pemerintahan dan juga menjadi ketua negara. Dua jawatan dia pegang, ketua negara dan juga ketua pemerintahan. Di ada negara-negara tertentu yang telah mencontohi model Perancis. Di model Perancis ini, Presiden adalah ketua negara dan juga ketua pemerintahan. Lebih kurang bidang kuasanya sama seperti uh, Presiden Amerika Syarikat dengan satu kecualian. Dia tidak mentadbir atau dia tidak memerintah secara langsung. Beliau melantik seorang perdana menteri untuk mentadbir, untuk menguruskan soal pemerintahan negara berkenaan dan presiden berfungsi sebagai penyelia seperti managing director lah dia penyelia dan di bawah dia adalah perdana menteri dan cabinet yang yang akan uruskan pentadbiran negara perancis model ini khusus bagi negeri perancis tapi ada satu dua negara yang telah mencontohi model ini seperti Sri Lanka seperti Indonesia telah mengikuti model uh, perancis Model yang ketiga, sistem republik adalah di mana presiden muncul, presiden hanya menjalankan fungsi sebagai ketua negara. Di Malaysia, ketua negara adalah yang di Pertuan Agong. Tapi di negara Singapura, ketua negara adalah presiden. Di India, ketua negara adalah presiden. Di negeri China, ketua negara adalah presiden. Di Indonesia, ketua negara adalah presiden. Tapi modelnya, model India adalah di mana presiden tidak mempunyai kuasa mutlak. Beliau sama kuasa seperti raja berperlembagaan. Dia ketua negara saja tapi ketua pentadbiran adalah dipegang oleh Perdana Menteri. Dalam raja ini, kita lihat pengundi memilih presiden bagi tempoh 4 tahun, beliau berfungsi sebagai ketua negara dan ketua eksekutif. Rakyat juga memilih tiap-tiap dewan perundangan di 50 negeri secara berasingan tapi bagi negara persekutuan pengundi juga memilih ahli dewan senat 50 orang bagi tempoh 6 tahun dan ahli dewan perwakilan bagi tempoh 2 tahun. Nah, kongres berfungsi meluluskan undang-undang, mengesahkan pelantikan-pelantikan serta setiausaha jabatan yang disyorkan yang dimajukan untuk pengesahan oleh presiden, mereka juga mengesahkan pelantikan hakim-hakim dan sebagainya. Presiden pula berfungsi sebagai ketua negara dan ketua kerajaan dan beliau melantik orang yang dia yakin, orang yang dia suka untuk menjadi setiausaha bagi jabatan-jabatan yang ada, jabatan-jabatan ya pentadbiran yang ada. Biasanya mereka berkuasa lebih kurang sama seperti ahli kabinet dan juga ketua-ketua agensi semua dilantik oleh presiden. Pengesahan dilakukan oleh kongres. Gambar raja yang anda saksikan adalah gambar raja sistem pemerintahan di Perancis di mana pengundi memilih presiden sebagai ketua negara dan ketua pemerintahan. Beliau melantik seorang perdana menteri dan ahli-ahli kabinet. Kadang-kadang perdana menteri sendiri melantik ahli-ahli kabinet dan mereka menguruskan agensi-agensi pentadbiran. Dewan perundangan juga memberi sokongan kepada presiden dan juga dewan perundangan iaitu Majlis Kebangsaan National Assembly mereka memberi sokongan kepada Perdana Menteri dan kabinet. Jadi inilah secara ringkas sistem pemerintahan di Perancis. Selain daripada sistem demokrasi dan amalan-amalan pemerintahan yang saya telah terangkan tadi Barrington Moore juga telah melihat sistem fasis di dua negara iaitu fasis Itali pemerintahan ini diuruskan lebih kurang tahun 20-an sampai tahun 40-an oleh Mussolini dan di negeri Jerman tahun 30 sampai tahun 44 di negeri Jerman. Jadi kita telah lihat ideologi fasis lebih awal dan memang ideologi fasis memberi kuasa mutlak kepada eksekutif terutamanya kepada presiden ataupun ketua negara beliau juga merangkap memegang jawatan sebagai ketua pemerintahan dan beliau mempunyai kuasa mutlak apa saja yang ditentukan oleh uh, ketua negara merangkap ketua kerajaan mesti diamalkan ya kita lihat sistem fasis pada hari ini uh, berkurangan ataupun sudah hilanglah tapi boleh uh, dikatakan sistem fasis lebih kurang tidak ada lagi ya sebab berikut dengan apa yang terjadi di Itali dengan negeri Jerman selepas Perang Dunia II sistem fasis tiada lagi kebanyakan negara komunis mencontohi amalan Rusia ataupun USSR Soviet Union seperti mana anda semua tahu Soviet Union telah muncul sebagai satu negara dalam tahun 19 1919 19 dan seterusnya. Dan model yang diamalkan di Rusia telah dicontohi oleh China dan beberapa negara Eropa Timur yang telah jatuh ke naungan Rusia. Mereka juga telah amalkan corak pemerintahan komunis di mana parti komunis yang muncul sebagai pembuat dasar pucuk pimpinan Parti Komunis yang diberi kuasa seperti pemerintah negara berkenaan. Kalau kita saksikan raja yang dipaparkan sekarang, kita lihat negeri China diurus negeri China punya penduduk adalah lebih kurang 1.4 bilion lebih kurang macam itulah ya angka dia. Dan ahli parti politik di negeri China pula lebih kurang 8 juta. Walaupun 1.4 bilion, ahli parti lebih kurang 80 milion sahaja. Dan 80 milion ahli ini akan melantik delegate mereka. Iaitu 31 wilayah negeri China akan masing-masing melantik delegate Lebih kurang dalam angka 2270. Bukan lebih kurang tepat ini, ya. 2270 ahli delegate. Ahli delegate ini akan bersidang tiap-tiap 2 -tiap tahun sekali ataupun tiap-tiap 4 -tiap tahun sekali. Ini ditentukan oleh badan pemerintah. Bila mereka bersidang mereka akan lantik 240 ahli jawatan kuasa pusat. Ahli jawatan kuasa pusat ini bersidang tiap-tiap 5 tahun sekali. Baru-baru ini pada bulan November telah ada persidangan bagi tempoh 4 tahun yang berikut ni baru diadakan. Dan 204 ahli mereka dianggap sebagai jawatan kuasa pusat. Mereka pula akan memilih 25 ahli politbiro. Ahli politbiro adalah lebih kurang macam kabinet kita. Ya. Jadi 25 ahli politbiro ini merekalah yang berfungsi sebagai pemerintah negara dan di atas mereka ada tujuh orang ahli jawatan kuasa tetap politbiro dan tujuh orang inilah sebenarnya yang menguruskan pemerintahan bagi negeri China. Bayangkan satu perpuluhan empat bilion ada tujuh orang yang memerintah dan mereka dilantik bukan oleh rakyat tapi dilantik oleh satu kumpulan kecil dan kumpulan kecil pula tapis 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 sampai ada tujuh orang dan tujuh orang inilah mempunyai kuasa mutlak di negeri China. Selain daripada sistem demokrasi, sistem totaliter, iaitu sistem komunis dengan fasis, Barrington juga dapat mengesan satu lagi corak pemerintahan dan Beliau memanggil sistem ini sebagai hybrid ataupun kacaukan. Bererti dia ada unsur-unsur demokrasi, dia juga ada unsur-unsur fasism ataupun unsur-unsur komunisme ataupun totalitarianism dalam corak pemerintahan mereka. Antara negara-negara yang amalkan demokrasi tapi tapi bukan selonggarnya seperti negeri liberal demokrasi adalah negeri Argentina. Brazil banyak kali Argentina dan Brazil pernah dikuasai oleh pegawai tentera. India pada satu masa dahulu banyak dasar-dasarnya bercorak sosialis, tapi hari ini mereka banyak mengamalkan dasar-dasar liberal. Indonesia dari tahun 47 sampai tahun sampai sekarang telah diperintah oleh tiga presiden. Uh, maaf saya oleh dua presiden yang berkuasa mutlak. Pertama adalah Soekarno yang berkuasa mutlak sampai tahun 65. Selepas dia, Soeharto telah berkuasa mutlak sampai 98. Selepasnya ada tiga pemerintah yang wujud. Pertama Gus Dur, kemudian Megawati dan kemudian Bambang Yudhoyono. Ya, jadi ada tiga presiden yang mempunyai kuasa lebih-lebih boleh dikatakan kuasa yang dipertanggungjawabkan oleh rakyat ya. Thailand juga dalam sejarahnya boleh dikatakan uh, dalam dari tahun 32 sampai tahun ini mereka mempunyai lebih kurang separuh daripada tempohnya diperintah oleh angkatan tentera. Malah baru-baru malah 5 tahun dahulu pun sudah ada satu rampasan kuasa ya. Mesir begitu lama dikuasai oleh pegawai tentera mula dengan Nasir selepas Nasir adalah Anwar Sadat selepas Anwar Sadat adalah Hosni Mubarak baru tahun lepas 2011 telah muncul satu apa yang dianggap sebagai satu musim bunga lah ya di negeri Mesir di mana kuasa telah pindah kepada rakyat jelata Presiden yang sekarang Presiden Muhammad Moshi, Presiden Muhammad Musa juga mengalami banyak pening kepala sebab bukan mudah nak memerintah satu negara yang begitu lama dikuasai oleh pemimpin yang mempunyai kuasa mutlak Malaysia juga dilingkungkan dalam hybrid Kenapa hybrid kita banyak mencontohi amalan-amalan British tapi ada juga banyak dasar-dasar yang sosialis. Ha, macam saya kata banyak dasar-dasar yang memberi uh, uh, banyak dasar-dasar di mana kerajaan campur tangan secara langsung dalam dasar pembangunan dan sebagainya ini bukanlah secocok dengan liberalisme ya banyak sekatan-sekatan dikenakan banyak campur tangan kerajaan dalam urusan pentadbiran dan sebagainya itu dianggap sebagai satu satu sistem yang bukan sebenar-benarnya liberal Tapi ada sekatan-sekatan dikenakan demi membangunkan negara ha? Macam saya selalu bagi satu contoh Kita tak perlu pergi jauh-jauh Hanya pergi ke Indonesia, Thailand, Filipina kita boleh lihat Hanya bandar-bandar sahaja dibangunkan Di Malaysia kalau anda pergi ke mana-mana tempat pun Ada jalan raya yang baik Ada kemudahan elektrisiti Ada kemudahan air dan sebagainya Saya kira dari segi taraf hidup rakyat kita nyata sekali di Asia Tenggara nombor satu lah berani saya kata. Ya. Tanpa ambil kira Singapura lah Singapura lain cerita ya tapi banding dengan negara-negara yang lain memang kita punya pembangunan begitu jaya sekali. Itu adalah kerana kita negara kita diuruskan oleh pentadbir-pentadbir, pemerintah-pemerintah yang ambil kira kepentingan rakyat. Ini satu-satu pencapaian. Ini tidak boleh dinafikan oleh sesiapa pun. Ya. Jadi walaupun dia bercorak hybrid tapi dari segi mengamalkan dasar-dasar pembangunan itu memang betul ya, memang jaya sekali. Dari segi corak pemerintahan hybrid ada banyak negara yang telah memilih sistem ketenteraan ya di mana angkatan tentera berkuasa dan anda boleh saksikan dalam jadual yang dipaparkan saya ambil satu dua contoh saja. Algeria, Bolivia, Myanmar. Myanmar begitu lama sekali dikuasai oleh pihak tentera tahun ini saja, 2012 saja mereka telah membenarkan membebaskan angsan suci dan juga membenarkan sistem parlimen berfungsi tapi memang angkatan tentera berkuasa dan contoh-contoh yang anda nampak ini semua merupakan negara yang dikuasai oleh tentera satu lagi corak pemerintahan adalah corak pemerintahan yang dipanggil sebagai demokrasi pemimpin ya, demokrasi terpimpin dia mempunyai unsur-unsur demokrasi Tapi bukanlah demokrasi ya. Dia dikuasai oleh Pegawai tentera Ataupun oleh pemimpin-pemimpin tertentu Misalnya Mesir Semasa pemerintahan Nasir Memang walaupun dipanggil Sebagai demokrasi terpimpin Tapi Nasirlah yang menentukan ya. Gini satu lagi contoh Di bawah Presiden Sekutore Indonesia semasa Pemerintahan Soekarno boleh juga uh, Masa dikatakan masa Suharto peringkat awalnya pemerintahannya memang dia mirip kepada demokrasi terpimpin ya dan banyak negara mengamalkan apa yang dianggap sebagai demokrasi terpimpin kononnya kerana pemimpin-pemimpin yang menguasa mengatakan rakyat belum siap untuk menerima unsur-unsur demokrasi itulah sebab terpaksa dipimpin oleh pemerintah yang lebih mengetahui seterusnya satu lagi tokoh sains politik yang telah membuat pengklasan adalah David Easton. Seperti mana anda semua tahu, David Easton terkenal dengan menaja satu sistem penganalisisan yang baru, sistem penganalisisan ini dipanggil sebagai analysis system, sistem analysis, ya. Yeah. Beliau merupakan seorang ahli sains politik daripada Kanada, tapi kini uh, ada di Amerika Syarikat dan beliau memang Dihormati di Sanjung tinggi sebagai ahli sains politik yang banyak menyumbang kepada pembangunan kajian sains politik. David Easton yang umumnya lebih kurang dalam lingkungan dekat-dekat penghujung 80 lah umur dia, ya. Beliau telah menulis karya yang boleh dikatakan karya yang nak kata kontroversial bukan kontroversial tapi karya yang mengakibatkan banyak perbincangan di kalangan ahli sains politik adalah karya The Political System and Inquiry into the State of Political Science. Jadi dia kata ini adalah satu kajian tentang kedudukan sains politik sebagai satu bidang pengajian dan beliau carangkan sistem analisis ataupun analisis politik secara sistem. Kemudian beliau telah Memperelokkan, mempertahankan, analisisnya dengan menerbitkan satu lagi rencana dalam World Politics ini satu jurnal, an approach to the analysis of political system. Macam mana sistem politik boleh dianalisis berpandukan model yang dia majukan dan beliau juga telah tulis lebih kurang 12 karya yang memang meninggikan mutu pengkajian sains politik seterusnya. Model sistem politik dimajukan oleh David Easton boleh dikatakan pada amnya diterima oleh pengkaji-pengkaji politik, oleh pelajar-pelajar dan sebagainya. Beliau membayangkan sistem politik sebagai satu sistem tak kira lah Amerika Syarikat kah, Britain kah, Malaysia kah yang menerima input input ini sama ada tuntutan, permintaan, desakan, idea-idea, sumber-sumber dan sebagainya. Semua ini datang daripada rakyat pada amnya. Ini dimasukkan ke dalam sistem politik. Sistem politik memproses tuntutan-tuntutan tadi dan hasil daripada pemrosesan yang dilakukan seolah macam pemerintahan itu satu kilang ya dapat hasilkan output output ini biasanya dasar awam, undang-undang, keputusan-keputusan, tindakan yang diambil oleh Perdana Menteri, Presiden ataupun institusi-institusi politik yang baru diwujudkan. Tentu apabila dasar diamalkan, mesti ada pihak yang sokong dasar ini, pihak yang tidak sokong, pihak yang membantah, pihak yang menjadi mangsa dasar-dasar yang diamalkan. Mereka akan malum balas. Malum balas biasanya dalam bentuk pendapat dan dan pendapat yang dimajukan kepada badan kehakiman ataupun malum balas yang berbentuk demonstrasi tunjuk perasaan dan sebagainya. Ini akan diproses semula oleh pemerintah. Pemerintah perlu bagi satu respons resmi sama ada nak tarik balik macam di Mesir 2-3 hari kebelakangan ini Presiden Morsi telah kata dia akan tarik balik pungutan suara dasar pungutan suara dan sebagainya beberapa dasar dan sebagainya jadi semua ini adalah respon kepada bantahan kepada demonstrasi dan di India misalnya bila rakyat kurang puas hati atau nampak kerajaan menyeleweng dan sebagainya mereka boleh dan berhak mengemukakan kes kepada mahkamah. Minta mahkamah ambil tindakan. Dan ini kerap berlaku. Dan minta mak dan mahkamah seterusnya akan beri arahan kepada pemerintah untuk mengambil tindakan segera atau sewajarnya. Jadi model ini adalah model yang dimajukan oleh David Easton. Ia memberi satu gambaran macam mana sistem politik menjalankan urusan pemerintahannya. Berdasarkan model ini, David Easton telah mengklasikan pemerintahan kepada tiga jenis. Pertama, sistem demokrasi liberal seperti yang kita saksikan di negara-negara Barat yang sudah matang, maju dari segi amalan corak pemerintahan liberal demokrasi. Kemudian sistem totaliter kita telah lihat apa yang berlaku di negeri. Italy dan Germany masa pemerintahan Mussolini dan Adolf Hitler dan juga negeri Rusia yang mengamalkan sistem totaliter masa pemerintahan Stalin dari tahun 30-an sampai ke tahun 53, negeri China yang telah mengamalkan corak pemerintahan komunis totaliterim dari 49 sampai tahun 80-an. Ini merupakan sistem-sistem totaliter yang diperkenalkan oleh David Easton dan sistem otoritarian. Kita telah saksikan tadi beberapa banyak negara yang telah amalkan corak pemerintahan tentera dan sebagainya. Mereka ditarifkan sebagai sistem otoritarian. Jadi antara contoh-contoh demokrasi liberal yang beliau mengemukakan adalah Amerika Syarikat, UK, Perancis, Kanada, Eropah Barat, India, Jepun, Australia, New Zealand. Filipina juga dimasukkan sebagai negara yang amalkan demokrasi liberal. Memang dari segi amalan, kebebasan dan sebagainya memang begitu luas hak diberi kepada rakyat. Tapi sebenarnya proses politik dan pemerintahan diuruskan, dikuasai oleh Tuan Tanah. Jadi walaupun dari segi amalan pemerintahan memang liberal demokrasi, tapi di Filipina golongan yang menguasai pemerintahan adalah Tuan Tanah dan juga Elit sahaja Dan antara ciri-ciri utama Sistem demokrasi Pemerintahan demokrasi ini Kita lihat Pertama adalah beberapa kumpulan bersaing ya, Terutamanya parti politik dan sebagainya Kumpulan-kumpulan pedesa Yang bersaing untuk dapat kuasa Kita juga dapati Rekrutmen politik secara terbuka Sesiapa sahaja boleh muncul Sebagai pemimpin Ahli Dewan Undangan Ahli ah, eksekutif dan sebagainya dan pilihan raya diadakan secara umum, secara terbuka dan juga secara berkala dan juga hak undi diberi sejagat. Dalam pemerintahan demokrasi, kumpulan berkepentingan juga berhak berfungsi secara terbuka. Rakyat menikmati hak asasi awam, kebebasan awam dan juga ada perlaksanaan dari segi pemisahan kuasa yang saya telah terangkan tadi di mana kuasa Dewan Perundangan, kuasa baran eksekutif dan kuasa baran hakiman diasing-asingkan dan diisi oleh orang yang berasing-asingan. David Easton telah mengelaskan beberapa negara sebagai negara yang sistem totalitarian. Antara contoh yang kita boleh kemukakan adalah Albania. Sekarang Albania mirip kepada demokrasi, tapi sampai tahun 80-an memang dia sampai tahun 90. Eh? memang dia tegas memegang kuasa dipegang oleh seorang pemimpin dan parti politik komunis. Rusia, Timur Timur Eropa, China dan Korea Utara semua adalah sistem totalitarian. Sistem authoritarian maksudnya jelas sekali adalah di mana ada pihak tertentu, angkatan tentera yang mempunyai kuasa mutlak, mereka menguruskan uh, pemerintahan negeri berkenaan di Argentina begitu lama angkatan tentera telah berkuasa di Brazil pun angkatan tentera telah berkuasa begitu lama sekali dalam lebih kurang 15 tahun kebelakangan saja kuasa diserah kepada rakyat biasa Pakistan pun kerap kali ada tukaran sistem demokrasi dengan pemerintahan tentera Indonesia begitu lama sekali di, dikuasai oleh tentera dan Korea Selatan. Ya, Korea Selatan walaupun pada hari ini demokrasi tapi dari tahun 50-an sampai tahun 80-an presiden-presidennya semuanya datang dari angkatan tentera. Ya, memang memang mereka telah merancang pembangunan negara, terutamanya mereka telah mengadakan pembangunan-pembangunan dan merancang pembangunan negeri Korea macam urusan tentera itu sebab negara Korea telah begitu bangun, bangun pesat pada hari ini Apa yang jelas kita nampak Sebagai ciri autokrasi dan totalitarian Adalah Di mana satu ideologi resmi Telah uh, hanya satu ideologi resmi sahaja Dibenarkan Satu parti politik sahaja dibenarkan Untuk Mendapat kuasa Mereka menghadkan Dari segi persaingan politik atas alasan itu menjejas nasionalism dan sebagainya. Memang dalam sistem autokrasi dan totaliter, pemimpin salah seorang pemimpin diberi keutamaan dan dimuliakan sebagai pemimpin agung. Misalnya di Indonesia masa pemerintahan Soekarno dan Soeharto dan di beberapa negara di mana angkatan tentera pegawai angkatan tentera uh, disanjung tinggi sebagai orang yang datangkan pembangunan kepada negara berkenaan. Negara yang bercorak autokrasi otok dan totaliter kita dapati ada ugutan dan kekerasan digunakan untuk memastikan pemerintah tidak dicabar. Dan juga pemerintah memonopolikan segala kemudahan awam, media masa, senjata dan sebagainya. Ya? Mereka betul-betul mengekalkan dia punya kedudukan dengan menggunakan kuasa paksaan dan kuasa tenteraan dan segala urusan pembangunan diuruskan oleh eksekutif iaitu oleh pegawai tentera maupun orang yang dia orang yang rasa orang yang diberi orang yang telah melantik dirinya sebagai pemimpin negara kebanyakan negara otokrasi dan totaliter mengamalkan satu ideologi resmi kebanyakan negara yang dapat dilingkungkan dalam kumpulan ini adalah negara komunis memang mereka adalah berideologi komunis totalitarian Ya, sama ada Nazi Socialism ataupun Fasism ini diamalkan sebagai ideologi resmi. Hanya satu parti sahaja dibenarkan berfungsi. Ya. Parti ini adalah parti resmi seperti parti Komunis China, parti Komunis Rusia dan sebagainya. Dan pemimpin itu melantik diri sendiri, ya, ataupun dilantik oleh parti memang dia lantik dirinya sendiri. Dan tiada pilihan raya. Kalau diadakan pilihan raya pun Pilihan raya itu macam olak-olak sajalah ya dianggap sebagai plebisit, ya di mana mereka akan memilih orang yang sudah dipilih oleh parti. Sekarang kita sampai ke pengklasan yang boleh dianggap sebagai pengklasan terkini lah. Ini dimajukan oleh majalah yang disohor, yang yang dihormati dan majalah Economist ini telah memajukan empat pengkelasan. Demokrasi penuh, ada 26 negara yang dikatakan sebagai demokrasi penuh dan dia mewakili 12.3% jumlah dunia, jumlah penduduk dunia dan demokrasi cacat berarti dia bukan demokrasi penuh, banyak sifat-sifat demokrasi dia tidak amalkan. Ada 53 negeri dalam kumpulan ini dan 37% penduduk dunia dilingkungkan dalam demokrasi tercacat ini. Dan rejim hybrid, rejim hybrid banyak ada unsur-unsur yang tidak amalkan demokrasi. Ada satu dua ciri demokrasi yang diamalkan. Ini dilengkungkan dalam, ada 33 negara yang dalam kumpulan rejim hybrid dan 14% penduduk dunia dikongkong oleh rejim hybrid ini. Dan akhir sekali adalah rejim otoriter 50 negara 55 negara di bawah rezim otoriterian dan 36% penduduk dunia adalah di dalam naungan rezim otoriterian ini nyata sekali lebih kurang 47% negara amalkan sebahagian besar prinsip-prinsip ataupun amalan-amalan ataupun short short demokrasi dan dari kumpulan ini hanya 26 negara sahaja dianggap sebagai negara demokrasi tulen. Berarti dia amalkan pemisahan kuasa, dia me menyekat, mempertanggungjawab pemerintah rakyat diberi hak asasi dan sebagainya. Kebanyakan negara yang dipanggil sebagai demokrasi cacat ataupun flawed demokrasi, 53 negara ataupun 31% daripada negara-negara dalam dunia pelbagai sekatan dikena kepada hak asasi awam, media masa, proses pilihan raya, penyertaan dan sebagainya. Itu sebab dia dianggap sebagai flawed demokrasi atau demokrasi yang cacat. Kebanyakan negara di Latin Amerika, Amerika Selatan, Eropah Timur dan Asia boleh dilingkungkan sebagai negara yang mempunyai demokrasi cacat. Dalam urutan pula kita dapati Malaysia dalam kedudukan 71, dalam kumpulan flawed demokrasi. Bagaimanapun, banyak negara telah mengalami perubahan. Mungkin dia akan tukar menjadi dari authoritarian menjadi flawed demokrasi dan sebagainya. Kita dapati di Timur Tengah, banyak perubahan politik sedang berlaku di Iraq, di Mesir, di Libya, Tunisia dan sebagainya kerana pergerakan Arab Spring ataupun musim bunga di Arab. Dan juga kita dapati walaupun Muhammad Morsi telah menang dengan undi terbanyak tapi beliau kini menghadapi cabaran daripada elit tradisional daripada angkatan tentera dan juga daripada ramai rakyat yang nampak dasar-dasar harapan mereka kecewa ya kerana mereka harapkan perubahan dan pembangunan dan liberalisme tapi apa yang nampak berlaku adalah sekatan kepada hak asasi awam yang diuruskan oleh Muhammad Morsi dan ini memang ditentang kuat oleh rakyat Mesir. Apa yang jelas kita nampak di merata tempat di dunia termasuk negara barat dan sebagainya adalah kemerosotan dalam amalan demokrasi, pengurangan dari segi amalan proses pendemokrasian berarti pemberian hak dan sebagainya dan juga sekatan kepada hak asasi awam dan peluang penyertaan. Ini berlaku di merata tempat di dunia begitu jelas nampak di negara-negara yang dilingkungkan sebagai flawed demokrasi dan autokrasi. Otok, ya. Ini memang berlaku. Tadi agak panjang lebar saya telah jelaskan tentang beberapa jenis pengelasan pemerintahan. Kita telah lihat perubahan-perubahan yang dialami oleh rakyat, perubahan-perubahan proses pembangunan, proses pendemokrasian yang di amal yang disaksikan oleh rakyat pada amnya. Pengklasan-pengklasan yang kita telah bincang tadi semuanya menunjukkan tiap-tiap negara mempunyai perubahan politik, pembangunan politik yang berbeza-beza. Jadi kita juga dapat ada pemerintahan-pemerintahan yang tertentu yang dikuasai oleh angkatan tentera oleh orang berkuasa Mutlak dan sebagainya Ini semua uh, makin lama sedang makin kurang di merata tempat di dunia Sekarang kita akan lihat perkara yang mengawasi atau mengkongkong pemerintahan Perkara yang pertama yang mengawasi, menyekat, mempertanggungjawabkan pemerintahan adalah perlembagaan Jadi semua negara, banyak negara, pemerintah mestilah mengikut apa yang disyaratkan oleh perlembagaan dia tidak boleh melebihi kuasa yang ada dalam perlembagaan terutamanya di dalam negara yang kita lihat tadi demokrasi dan demokrasi yang tercacat di dua-dua negeri ini negara ini banyak pemimpin turut kepada syarat-syarat perlembagaan juga kita dapati di banyak negara dewan perundangan berkuasa dewan perundangan kerap menarik sokongan yang diberikan kepada pemerintah sama ada presiden ataupun perdana menteri. Jadi ini merupakan satu unsur yang mengawasi pemerintahan. Kita juga dapati sistem barang kehakiman yang berkecuali dan kuat juga akan membantu mengawal tindak tanduk pemerintah. Ini jelas kita nampak di banyak negara di mana barang kehakiman berkuasa, berkuat seperti India, banyak tindakan-tindakan mengawasi eksekutif dan juga ahli parlimen dilakukan oleh barang kehakiman Kita juga dapati di kebanyakan negara yang amalkan sistem dua parti, parti pembangkang jelas sekali memainkan peranan mengawasi pemerintahan, membangkit macam-macam isu, membangkit isu-isu pengilewengan yang dilakukan oleh parti-parti pemerintah dan memang di negara yang mana parti pembangkang kuat ini memudahkan pemerintah ditanggungjawabkan juga negara-negara yang berjaya pemerintah yang berjaya adalah pemerintah yang menghormati undang-undang yang sedia ada dia patuh kepada undang-undang yang sedia ada ini memang jelas kita nampak di banyak negara yang tertentu dan memang tindakan undang-undang ini paling disegani oleh pemerintah di banyak negara yang tertentu juga kita dapati rakyat juga disegani terutamanya masa pilihan raya dan juga masa penyertaan secara langsung terutamanya tindakan kumpulan pendesak, tujuh perasaan, pemulauan, pemogokan dan sebagainya. Kita lihat merata tempat di Timur Tengah misalnya banyak pemerintah-pemerintah yang berkuasa mutlak telah hilang kuasa kerana tindakan rakyat itu. Jika media masa terbuka mempunyai kebebasan untuk mengkritik pemerintah dan sebagainya dan tidak kalau, kalau media masa itu tidak dimiliki oleh parti pemerintah kita akan dapat media yang lebih bebas, media yang lebih suarakan kepentingan rakyat daripada selalu mengatakan kejayaan parti. Ya, ini memang kita nampak di banyak negara demokrasi kebebasan media masa ini satu-satu yang mengawasi unsur yang mengawasi pemerintahan pilihan raya satu lagi yang paling disegani oleh pemerintah pilihan raya boleh tukar siapa yang memerintah itu dan tiap-tiap empat -tiap tahun ke tiap-tiap kali diadakan pilihan raya ini memang memberi ketegangan kepada ahli politik maupun pemerintah. Satu lagi syarat yang boleh mempertanggungjawabkan pemerintahan adalah kebebasan yang dijamin, hak asasi yang dijamin dalam perlembagaan. Ini memang dihormati dengan begitu tingginya oleh kebanyakan negara yang amalkan sistem demokrasi seperti yang kita telah saksikan. Satu lagi adalah satu lagi unsur yang boleh mempertanggungjawabkan mengawasi pemerintahan adalah sistem birokrasi yang berkecuali dan kuat. Terutamanya kalau ahli pentadbir awam tidak menyeberat sebelah tidak berat sebelah kepada pemerintah. Ini berlaku di negara-negara seperti di India, seperti di Thailand ya. Walaupun kerap di Thailand pemerintahan bertukar, di Itali pun pemerintahan bertukar, tapi Sistem pemerintahan memastikan urusan pemerintahan itu berjalan lancar Ini adalah kerana ahli pentadbiran awam Dia berkecuali Dia tidak menyebelah pihak mana-mana parti Dia berkecuali Berbanding dengan negara-negara di mana ahli birokrasi Rasa dia adalah ahli politik juga Dan ini akan menjejas hak asasi rakyat Mereka tidak akan berkecuali dan tidak akan melaksanakan dasar-dasar dengan ambil kira kepentingan rakyat. Mereka akan las, la, melaksanakan dasar mengambil kira kepentingan parti yang memerintah. Di berapa banyak negara kita telah lihat memang menjadi masalah kepada pemerintahan apabila syarikat-syarikat besar yang muflis, ya. Kita lihat sekitar Asia Tenggara dan juga di Asia dan juga merata-tempat di dunia kita lihat syarikat-syarikat besar yang ada banyak pengaruh dengan badan eksekutif kadang-kadang tindakan-tindakan badan eksekutif tidak disetujui oleh syarikat perniagaan mereka akan kata ah kita akan undur dari negeri ini akan melabur di negeri yang lain dan sebagainya ini juga merupakan uh, satu tindakan mengawas pemerintahan satu lagi yang mengawasi urusan ek, uh, adalah uh, satu lagi yang mengawasi pemerintahan adalah urusan ekonomi seperti yang dikatakan oleh Bill Clinton masa dia kampen dulu dia kata its the economy stupid ya berarti pengundi akan sentiasa memikir tentang ekonomi masa mengundi ya memang kedudukan ekonomi juga mencorakkan mengawasi pemerintahan seperti mana saya dah kata tadi hak asasi yang terjamin dalam perlembagaan juga merupakan satu lagi alat yang boleh digunakan untuk mengawasi pemerintahan dan sekatan-sekatan yang dikenakan oleh negara asing misalnya Katakan satu negara telah membunuh ataupun mengambil tindakan yang terlalu sekat terhadap golongan minoriti misalnya. Ya, jadi bila ada komen-komen ulasan-ulasan ataupun usul-usul yang diluluskan mengkritik negara yang buat sedemikian, ini adalah satu tindakan mengawasi pemerintahan yang diperlakukan Ini paling disegani oleh banyak negara, terutamanya kita mana-mana negara pun tidak mahu satu-satu negara dicap sebagai pembunuh, dicap sebagai yang musnahkan golongan minoriti dan sebagainya. Baru-baru ini kita lihat negeri Sri Lanka telah di bidas, telah dikritik di bangsa-bangsa bersatu di bangsa-bangsa bersatu sebagai badan yang Sebagai satu negara yang telah ambil tindakan ganas terhadap rakyatnya, terutamanya kaum minoriti kaum Tamil, ya, ini memang tidak disenangi oleh negeri Sri Lanka. Kerap kali kita juga dapati tekanan dari luar negeri atau persatuan antarabangsa juga merupakan satu yang mengawasi pemerintahan. Contoh yang jelas kita nampak tadi adalah Sri Lanka di mana uh, Kerajaan Sri Lanka dikritik. Uh, Baru-baru ini mereka telah, kerajaan Sri Lanka telah ambil tindakan terhadap hakim ya? Ini pun dianggap sebagai satu-satu tindakan yang tak baik ya? Ini membangkitkan pengkritikan dan tekanan dari negara lain dan juga persatuan antarabangsa Terutamanya negara-negara yang beri pinjaman, yang beri bantuan dan sebagainya Mereka kerap mengkritik ya? dan ini memang tidak disenangi oleh mana-mana negara Angkatan tentera kerap juga mencampur tangan terutamanya bila pemerintah tidak dapat uruskan pemerintahan dengan baiknya di Indonesia. Di Indonesia angkatan tentera dari awal lagi telah mengatakan mereka mempunyai dua fungsi. Satu mempertahankan negara dari luar negeri, satu mempertahankan keselamatan dalam negeri. Dan memang ini sentiasa merupakan satu-satu yang mengawasi pemerintahan. Ini berlaku di di mana di negara-negara di, di mana angkatan tentera begitu berkuat, begitu ber, uh, kuat dan uh, dari segi personelnya, dari segi jumlah penduduk, uh, jumlah pegawai tenteranya ya, seperti negeri Thailand, negeri Indonesia, um, negeri Korea dan sebagainya ya. Kita juga dapati sikap perkawaman juga merupakan satu satu sifat satu satu ciri yang mengawasi pemerintahan. Pemerintah tidak boleh berat sebelah kepada mana mana kumpulan. Misalnya satu masalah yang besar di banyak negara Timur Tengah adalah di mana puak-puak tertentu menguasai pemerintahan. Di Syria misalnya kumpulan Alawiyah, kumpulan Alawiyat, ya, mereka lah yang menguasai pemerintahan. Ya, jadi ini tidak disenangi oleh majoritinya atau atau mazhab minoriti yang mengawasi pemerintahan dalam negara yang jumlah besarnya penduduk Syiah pemerintah adalah daripada daripada mazhab Sunni ini pun tidak disenangi jadi sikap perkawaman juga seringkali mengawasi pemerintahan dan paling disegani adalah pergerakan Anasir ataupun pergerakan bawah tanah satu masa dahulu Malaysia sendiri telah di Cabar oleh pergerakan bawah tanah Parti Komunis Malaysia, ya. Tapi pergerakan Anasir ataupun sekarang kita juga dapat ada pertumbuhan-pertumbuhan fundamental ya, yang juga mencabar uh, pemerintahan ini juga tidak disenangi oleh banyak negara dan memang ini berfungsi untuk mengawasi pemerintahan. Akhir sekali kita akan lihat pemerintahan yang baru, pemerintahan yang berjaya. Apakah ciri-ciri pemerintahan yang berjaya itu? Pemerintahan yang paling jaya bagi saya adalah pemerintahan yang boleh meredakan atau mengurangkan atau mengelakkan konflik di kalangan rakyatnya. Untuk membuat ini, untuk menjaya ini perlulah diamalkan dasar-dasar yang akan ambil kira kepentingan semua kaum, semua kepentingan. Jadi ini merupakan satu-satu ciri yang penting untuk Mentarifkan sama ada satu negara itu jaya atau tidak satu pemerintahan itu jaya atau tidak kedua ini pernah disebutkan oleh Aristotle 2000 tahun dahulu mesti memberi peluang penyertaan kepada semua lapisan masyarakat ya sesiapa saja yang nak jadi presiden yang nak jadi perdana menteri yang nak jadi ketua negara yang uh, yang nak jadi uh, ketua kabinet yang nak jadi ahli kabinet, semua ini bebas saja, terbuka saja peluang. Ya, jadi memang ini adalah satu-satu ciri dari segi peluang penyertaan yang terbuka yang diberi kepada semua lapisan masyarakat. Satu lagi adalah toleransi dan berkompromi yang diamalkan oleh pemerintahan. Banyak pemerintahan hari ini sedar mereka tidak boleh tegas, tidak boleh sekat kebebasan rakyat. Ha? dia mesti melonggarkan Memberi peluang kepada rakyat Toleransi dengan pelbagai masyarakat Pelbagai mazhab Pelbagai kepercayaan Pelbagai pendapat Dan mestilah mereka sanggup berkompromi Baru-baru ya? ini di Amerika Syarikat Pihak pembangkang telah mengatakan Kenapa orang putih perlu diperintah oleh orang yang kulit hitam Tapi sebahagian besar pengundi tidak ikut apa yang dikatakan. Mereka rasa Barack Obama, Barack Obama mempunyai kelayakan untuk menerjui pemerintahan dan diberi keyakinan kepada dia walaupun dia orang kulit hitam. Pemerintahan yang jaya juga menghormati dan memuliakan ketua negara. Di Malaysia, yang dipertuan, Duli Yang Maha Mulia Yang Dipertuan agung dianggap sebagai mewakili semua lapisan rakyat di Malaysia. Diberi penghormatan. Dan kita juga harap dia akan mententeramkan keadaan mencampur tangan untuk mententeramkan keadaan ini berlaku di negeri Thailand di mana raja di sanjung tinggi sebagai orang yang dapat menjamin keamanan dan keharmonian rakyat juga rakyat makin lama sudah makin berpengetahuan terutamanya dengan alat-alat kelengkap -alat kelengkap alat alat-alat kelengkapan elektronik yang begitu menyebar berita pelbagai jenis berita ya, yang lawan, yang menyokong, yang berat sebelah, yang berat kiri, berat kanan macam-macam pengetahuan kita boleh dapat dengan tekan kita punya smartphone sahaja jadi rakyat yang berpengetahuan juga akan mengawasi pemerintahan dan pemerintahan yang boleh sesuaikan diri dengan kehendak rakyat juga merupakan pemerintahan yang akan berjaya. Memang menjadi tanggungjawab pemerintahan untuk memastikan tidak ada perpecahan, tidak ada isu-isu yang berlanjutan. Pemerintah mestilah sanggup ambil tindakan segera. Jangan biarkan masalah itu sudah jadi teruk baru nak campur tangan, baru nak ambil tindakan. Ini tak mungkin diselesaikan. Jadi pemerintah yang proaktif lah, yang tindak segera, yang elakkan perpecahan di kalangan rakyat, dia akan jaya Kita juga nampak kebanyakan negara yang berjaya merupakan negara di mana sifat sivik telah ditanam kepada rakyat Menghormati pendapat yang berlainan, menghormati rakyat yang berbangsa, berlainan dan sebagainya menghormati kepentingan bersama dan sebagainya ini semua akan mengakibatkan pemerintahan yang percaya dan memang menjadi tanggungjawab semua pemerintah untuk menjaminkan keperluan minimum disediakan keperluan keperluan minimum seperti makanan tempat tinggal pakaian kemudahan sekolah jalan raya api electricity dan sebagainya semua ini adalah kemudahan-kemudahan yang asas yang diperlukan oleh rakyat, pemerintah yang dapat menyediakan kemudahan-kemudahan ini tetap akan berjaya. Pemerintahan yang berjaya juga akan memastikan keamanan, akan, mengel, akan memastikan supaya tidak berlaku kekecohan dan tidak berlaku peksaan. Ya, ini perlu dilakukan oleh pemerintah untuk mengelakkan dia di dia digulingkan ya dan memang pemerintah harus juga mengatasi sifat-sifat kepentingan primordial seperti kasta, seperti bangsa, kepentingan agama dan sebagainya. Ini perlu ditangani dengan baiknya oleh pemerintah untuk memastikan pemerintahannya berjaya. Tapi yang paling menggugat satu-satu pemerintahan pada masa ini memang adalah kegiatan rasuah. Merata tempat kita lihat Rasuah menjadi gejala yang buruk Pemerintahan yang tulus Yang tidak berat sebelah Yang boleh menghapuskan Atau mengurangkan rasuah Merupakan negara pemerintahan Yang akan berjaya Perlulah Pemerintah tidak berat Kepada mana-mana pihak Tidak berat sebelah kepada mana-mana pihak Dan perlulah ambil kira Kepentingan dan Kebajikan rakyat secara amnya apa, apa, apa juga corak pemerintahan Dia menjadi pemerintah atas izin rakyat Dan tanggungjawabnya adalah untuk memastikan rakyat hidup selesa dan dengan keadaan yang sejahtera Pemerintahan yang berjaya memastikan dan dapat menjaminkan kesejahteraan rakyat Pemerintahan itulah pemerintahan yang paling berjaya Sekian dalam kuliah ini kita telah lihat beberapa pengkelasan. Kita juga telah membuat tafsiran tentang kenapa bantahan, kenapa pemerintahan tidak jaya ataupun dalam erti kata yang lain, apakah unsur-unsur yang mengawasi pemerintahan dan apakah tindakan-tindakan yang boleh dilakukan untuk mengelakkan bantahan ataupun mengelakkan pemerintahan dan negara itu runtuh. Akhir kata, negara yang paling jaya adalah negara yang menghormati kedaulatan rakyat. Sekian, terima kasih dan kita akan jumpa lagi dalam kuliah yang lain.